Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good evening. Good evening, madam. Okay, Good so madam. alright. Okay, so before we start, okay, so the first thing, please make sure key in our attendance first. Okay, so our mode for today is tutorial and our code is Bohr 2. So I already share in our chat today. So saya recheck semula, saya forward again. Siapa yang baru masuk? Make sure you must to choose the correct time and also the correct mode Kalau tidak nanti nama kamu tak ada. Okay. So another than that, I already share to you tadi dekat dalam Telegram. Okay. According to the front page of the one program, bukan program pun, satu borang atau the form to fill up every time you proceed to the one session. So the link I already fill up in my link. Okay, saya dah masuk dekat dalam link ni. So dia berada dekat sini. Okay, so you klik je dekat borang konsentrasi Meka Kumba. So dia akan membawa kamu kepada interface of untuk kita isi pelaporan. Kalau kita baca pun, sistem pelaporan Meka, Kumba and konsultasi. So, we have a 3 program which is Meka, okay, 1 program, Kumba and konsultasi. Okay, so I focus to the first here, we can call as a consultation. So means, contoh every time I give you a task to make you complete it and you have a problem, after then that you PM me personally. Okay, ataupun you tanya dekat dalam group. Okay, and then I respond. Maksudnya ada two-way communication between you and me. So mean you already fill into the concentration form. So setelah selesai kita punya concentration, maksudnya masalah kamu telah diselesaikan. So you click my link tadi, pergi kepada borang konsentrasi Meka and then you pergi kepada menu pelajar. Okay, maksudnya ini adalah perekodan seperti you isi borang kehadiran setiap sesi kelas. Cuma sistem ini diisi tak ada jadual. So means bila you have a problem, you tanya saya, maksudnya itu dah masuk dalam sesi consultation. Tak kisahlah you tanya saya, cikgu constant RH apa? Itu dah consultation dah. So means we have a two-way communication. Okay, so you boleh isi dekat dalam borang ini. So you masuk menu pelajar and then you masukkan nama matrik and after that you masukkan IC. So you boleh login lah. So dia bukan sahaja kepada subjek chemistry, means it's also diguna pakai kepada subjek lain. So maksudnya kalau you nak isi maklumat concentration with your madam biology, physics, maths, you boleh guna borang ni. Maksudnya you klik dekat my link, so you boleh capai laluan ni. Cuma bezanya adalah, okay, you akan isi konsentrasi subjek apa. So dia ada pilihan subjek dekat situ, right? Okay, so contoh hari ni you concentration subjek kimia. So bila you dah masuk password dan juga kata laluan, so you klik dekat subjek kimia, so dia akan isilah maklumat concentration kat situ, right? Okay, itu yang pertama. Okay, yang kedua, dalam menu ini juga ada pilihan ini, jenis-jenis aktiviti. Kalaulah hari tu you buat concentration dengan saya guna Telegram, okay, Telegram ke, WhatsApp ke, Google Meet ke and so on. So you akan pilih bahagian concentration. Tapi kalau hari tu saya kata kita buat Meka. Okay, Meka tu apa nanti saya terangkan. Okay, hari ni kita akan buat Meka. So kita akan isi borang Meka. And then katakan hari ni kita akan buat Kumba. So kita akan isi borang Kumba. So menu borang yang sama, cuma pilihan menu yang berbeza. Contoh you pilih mode. Mode tutorial, mode practical and also mode lecture. Tu je beza dia. So for the senior SES, so dia dah tahu sebab dia biasa main dengan this form. Okay. So the program for the Meka, okay. Program ini saya akan cuba laksanakan after we proceed quiz 1. Meka dengan Kumba selepas je quiz 1. So your quiz 1,
cover chapter 1, kita akan bermula pada hari esok malam. Okay, so esok malam 1 jam you fill up and then you submit. Okay, get it? Allahuakbar. Cakap sekejap Ayo. Mintalah kat abang. Abang kelas kan, abang boleh cakap. Okay, so sorry So means that bermula pada hari ini, starting by today, okay, you dah tanya saya soalan, kita dah buat consultation, so you dah boleh start isi this form, right? Okay, ada soalan berkaitan dengan borang pelaporan Meka Kumba and also consultation? Ada soalan? Semua dah ada dekat sini, you klik sahaja. Ya. Maksudnya apa-apa soalan, lepas tu masuk ke dalam borang ni lah. Ya, betul. Tak kisah apa-apa soalan saja. Contoh, you tanya soalan, katakan untuk kemis kan, you tanya apa-apa je. Okay? Contoh, you tanya soalan satu, tak boleh nak jawab, and then maksudnya ada je two-way communication dengan cikgu kamu. So, maksudnya saya respon. Bila saya respon, and then you respon balik, tu dah consultation dah. Sebab kita online sekarang. Kalau kita belajar face-to-face dekat kelas, okay, you boleh datang ke meja saya dan kita akan buat consultation one-to-one. Tapi sekarang kita belajar secara online. So therefore, consultation kita hanya based on to the Telegram and also another medium lah. So tak jadi masalah. Apa-apa sahaja, itu adalah mode consultation. Tapi kalau mode Meka dengan Kumba, dia adalah satu aktiviti yang ditetapkan oleh you punya lecturer. So means depends to your subject lah. So kalau ni saya plan saya nak mula selepas kuis 1. Okay, kalau consultation dah boleh mula dah. Sebenarnya yang tanya saya selama ni daripada hari pertama PNP sampai ke minggu ke-4 ini, dah boleh isi dah record-record yang lepas. So kalau you ingat, dibuka balik Telegram kamu, tengok tarikh yang you discuss dengan saya. So you boleh key in borang tersebut dekat dalam borang ini. So tengok balik Telegram, personal tanya soalan dengan saya. So boleh key in dah, tak jadi masalah. Bukan kata, start borang bagi hari ni. Padahal yang minggu 1 hingga minggu 5 saya banyak tanya soalan. Tapi saya tak isi pun. Tak, boleh isi kalau you masih lagi ada simpan bahan tersebut dalam you punya Telegram. Maksudnya you tengok tarikh sebab dia adalah record tarikh. So you tengok tarikh tersebut, you key in tarikh dalam borang tersebut. Nanti you try access. Boleh? Alright? Ada soalan lain? Tak ada? Tak ada Okay. So kalau tak ada, kita pergi kepada kehadiran sekejap sebelum kita mula. So make sure dah key in attendance. So kita should be 46 Okay. Before we start to the class, tadi saya check Google Classroom H3T4. Okay. Ronan je. Ronan tak jadi masalah sebab semalam Ronan dia ada vaksin. So kalau Ronan tak hantar pun tak apa, tapi better Ronan hantarlah sebab you boleh access study from the Google Sites. Okay. Tapi H1T3 ada lagi lebih kurang 5 ke 6 orang lagi tak hantar. So ramai tak hantar lagi. So make sure tolong upload paling lambat malam ini. Alright. So you punya tugasan hari semalam. Okay. Kenapa saya cek tugasan tersebut? Sebab dia berkait dengan lesson hari ini. Okay. Kejap saya nak cek. Attendance for the last year. Okay, 39. 39 daripada 46. Agak ramai. Ada 6 lagi tak okay, 7 lagi tak key in. Okay. So make sure tolong key in Okay. So tak apa. Madam. Yes. Code dia apa? Sorry, late 5 minutes just now. It's okay. So I forward again the code. Yeah. Okay, sekejap Okay, yang baru masuk, mode kita tutorial, code kita adalah Bohr 2. So maksudnya kita belajar Bohr hari ni tetapi part 2. Okay, key in Okay, so kita boleh proceed lah sebab kita dah hampir ramai dah dalam kelas. Okay. So saya tutup, okay, dah bertambah dah. Alright, so saya tutup dulu. Okay, so this is our lesson for today. Okay, we discuss the part 2 but we focus to the exercises question and our last concept dalam 2.1. Last concept 2.1. Di lesson sheet yang kita belajar semalam. Okay, so before we start,
Okay, when I check to the Google Classroom punya task, okay, so I give you only 2 question. So saya ambil satu sampel. Okay, the 2 sample from the script example 1 and example 4. So kita check, okay, kita check, semak sama-sama, ambil pen merah sebabnya adalah this chapter, second chapter belajar konsep dia senang. Cuma kenapa student ramai tak dapat markah? Technical writing dalam penulisan. Okay, sebab tu saya nak discuss juga lesson hari ini based on to the technical writing. Itu objektif saya hari ini. Okay, so example number 4 here, dia dah state, a line emission spectrum, okay, is observed in ultraviolet region, keyword pertama. Okay, so you know that according to the Neil Bohr, it's described about the line spectrum, hydrogen line spectrum, and it's produce a several region. Wait, Aisyah, pelan sikit, nak kuat ke bilik abang? Pelan, ni masuk bilik abang. Okay, so the 3 several region they are ultraviolet, visible region, and also infrared region. But this question is infrared region. So from this infrared region, we need to trace what is the series of the region. So what is the series? It should be Lyman series. Okay. So when you trace 2 statements given, automatically we can know the final transition of electron. So it should be transit from the initial, the highest energy level to the ground state, and final kita is equal to Lyman, 1. Okay, so itu kita kena detect. Tetapi from the data given in form of a wavelength and the unit are nanometer. Careful in unit. Okay, baru kita boleh baca soalan. Name the series of the line spectrum. Okay, so your friends right, the answer is Lyman. Okay, ataupun some the student dia write Lyman series. Okay, mana satu kita terima? Dua-dua diterima. So the series statement here, the term of series tak tulis tak apa sebab the term of series already given in question. But remember, always dalam exam yang salah sebab spelling. Tolong ingat spelling dia. Spelling salah. Okay. A tak jadi masalah. Okay. B. Determine the transition of electron involved. Ayat dia adalah the transition of electron involved. Involved yang mana? Daripada your friend show here, ditunjuk 2 ke 1. N3 to N1, N4 to N1. Is that this answer related to the question given electron involved? Okay, kita tengok second script. Okay, so this is our second script. Okay, so A, Lyman region. Ni bahaya. Nampak cara dia? Region dengan series berbeza. Nak selamat, jangan tulis region. Jangan tulis region. The region should be divided by 3. Ultraviolet region, infrared region, and visible region. Term tu penting dari segi writing. Konsep dia dah dapat. Cara tulis je. So, sekarang ini, so kalau dia adalah Lyman, it should be used term series. Kalau tak yakin, jangan letak perkataan dia. Okay. Okay, because the region is at ultraviolet region. Nampak 2 kali term region. Sorry. Cakap macam ni lah. Okay. So maksudnya dia tak selamat, pemeriksa akan jadi argue dekat situ. Second part. Determine the transition of electron involved. So they are given the electron goes from
N2, 2N1. Nampak dia senaraikan satu je. Yang skrip mula-mula tadi dia senaraikan banyak. So which one the answer? Ayat dia adalah electron involved. Apa kaitan electron involved in our question? Saya ambil lagi tak? Saya ambil 3 skrip tadi. Okay, so this. Okay, third script. Lyman. Transition of electron involved. Cuma bezanya dengan first script, dia tambah N5 kepada N1. Nampak dia disenaraikan semua. Nak tulis sampai berapa? Adakah kita tahu berapa banyak number of the shell? So cannot. You must be understand the concept. Okay, tetapi the third writing is correct. Bukan, dia ada satu penyelamat dia. Penyelamat dia dekat mana? Dari segi calculation. Tetapi cara dia tulis, dia membuatkan penilai untuk mencari jawapan. Dia senaraikan, lepas tu dia buat cuba jaya. Cuba jaya, finalize, dia jumpa. So careful in writing. Sebab itulah kita kena discuss ayat soalan. Okay. Soalan dia tadi kita ulang. Okay. Determine. Determine tu maksudnya buktikan. Buktikan bukan cara kita bercerita. Bukan kita describe by the paragraph. Cannot. Sebab dia adalah transition dibuktikan melalui one data. What is the data given? The wavelength value. The wavelength is 97.2 nanometer. Determine the electron movement according to this wavelength. Okay. Sikit takut dah saya. So bahaya sekarang ni waktu ni macam-macam. Alright, okay. So this area. So, kalaulah you senaraikan semua, awal-awal lagi dah salah. So dia tak akan baca yang bawah ini. Tapi jawapan dia adalah cara kira yang bawah. Tetapi, adakah kita tahu transition of electron? Adakah mesti kita guna Rayburg constant? Bila nak guna formula ini? When we know specific the transition electron is come from where. Sekarang ni cara dia buat, dia guna pembuktian. Dia cuba supaya dia jumpa nilai 97.2. So maksudnya dia cuba jaya. Kalau pemeriksa tu jenis okey, dia akan tutup mata tu je yang cara kira dekat atas. So please avoid for this writing. How you answer it? Okay, tengok. Okay. So data question dia cakap transition. Okay. Transition of electron. So maksudnya jawapan kita adalah N initial kita berapa, okay, kepada N final kita berapa. Masalahnya sekarang kita tahu Lyman. So bila tahu Lyman, N final kita is equal to 1. Tetapi kita tak tahu ini berapa. Okay. What should you do? So dia nak tahu huruf N. So dia tahu huruf N. Yes, first thing formula Rayburg. Sebab formula Rayburg yang menunjukkan kedudukan location kita. So data bagi wavelength. So disebabkan from the wavelength, you must use the formula 1 over lambda equal to the RH constant. Okay, cuma bezanya time here. If wavelength, we need to write 1 over N1 square minus N2 square, which is we have a reference N1 is smaller than N2. Wait, Okay, sorry banyak gangguan sikit. Okay, so so tak boleh guna N initial and final. Initial final ni label dia untuk delta E sahaja. Okay, so kita masuk nilai 1 over lambda. So lambda kita adalah 97.2 nano. Must be convert to meter because RH is per meter. So therefore times 10 to the power of nano negative 9 meter. Okay, equal to RH constant must be in per meter. 1.097 times 10 to the power of 7 per meter, okay, times 1 over N1 must be smaller. Maksudnya dia jatuh dekat nombor 1. So 1 dekat sini to the power of 2 minus 1 over N2 square. Tu cara kerjanya. Okay.
So, problem for this juga, saya dah check, almost student, some student, dia berjaya substitute data. So saya suggest formula tolong tulis dengan tepat. Mesti tulis, substitution mesti tulis. Okay, sekarang ni dia dah berjaya tulis formula dan substitution dengan betul. Final answer salah. Okay, saya tak nak dalam calculation you buat macam ni. You salin, you tekan calculator, you salin sampailah you jumpa N2 cannot. Bila you buat writing, you use a scientific calculator, formula, substitution dan you just label N2 equal to should be whole number. Okay, so bila saya check, problemnya, tak apa biar. Kita tekan calculator. Dah siap? Okay, tekan dulu calculator. Macam mana nak tekan? Kejap Okay, first, tekan ni dulu. Cara tekan. Okay, this is your first calculator you kena press. And then pindahkan for the RH constant ke sini. Number 2, okay, you kena bahagikan nilai R constant. Maksudnya answer bahagi 1.09. And then you buat apa? Number 3 dekat sini. Number 3 dekat sini, 1/1 minus answer. Okay, lepas tu you akan tekan number 4 di sini. Okay, number 4 dekat sini. Number 4 ni you akan tekan 1 over answer. And number 5 barulah square root answer. So barulah you akan dapat N equal to the berapa. Tolong kira sekarang. Sekejap lagi saya datang sebab ada problem sikit. Sekejap je bagi saya masa. Kita rest 2 minit sekejap. Okay, sorry. Okay, so dapat berapa? Betul tak you kiraan kamu dapat 3.9 something? Betul? Check your calculation. Dapat tak? 4 point. Okay, 4.01. 01. Okay, 4.01 ataupun something dia akan dapat 3 point something. So maksudnya this data we can make the summation as a N kedua adalah 4. Dapat cara tekan calculator? Okay, ikut step So saya tak nak you salin. Lepas tu you buat final answer, cannot. Nak 3 steps sahaja. So therefore final answer yes, saya nak ayat ini. Transition, nampak dia buat conclusion. Therefore transition involve is N4 to N1. So terima. So anak panah ni better you letakkan terms 2. Sebab kadang-kadang pemeriksa tu tak jelas dia nak apa. Okay, faham cara tekan calculator. Okay. Madam Ada nak soalan? tanya. Yes. Nak tanya. Kalau katakan dah kira-kira tu tapi jawapan ni dapat something like 4.12, 4.2 lebih macam tu. Kita akan genapkan dia juga ke? Okay, good. Kalaulah kita dah kira dan ke final kita dapat decimal places. Yang ni decimal places senang kita nak round off jadi 4. Okay, sebab number of shade is whole number. Kalau you kira 4.2, 4.12 and so on,
you have a problem in our calculation. Kena check semula calculation. Dia tak akan logik jauh daripada round off. Macam kita belajar empirical formula. Dapat Dia mesti, kalau kita nak round off, dia mesti tepat-tepat 3.99 ataupun 4.01. Yang tu je boleh round off. Yang lain tak boleh. Check balik calculation. Tu je cara dia. Okay? Boleh? Dalam tajuk ni adalah masalah tekan calculator. Itu sahaja. Konsep almost student can get lah. Right, okay. So, kita pergi second question. Okay, ni dah selesai. Second question yang ini. Okay. Careful in writing juga, kena fahamkan ayat soalan. Ayat pertama, dia hanya gangguan. Okay. Ayat yang penting adalah what is difference. Okay. If the question given to you in exam difference, it's better you construct table in answer. So means sebelah sini adalah continuous spectrum and another one is line spectrum. Okay. And the first character dia adalah kalau continuous, the distribution of the wavelength is the over dia punya line, dia punya spectrum. Kalau line ni pula dia ada blank spot. Tetapi cara tulis kita kena ayat full sentence. Tak boleh macam ni. Without blank spot, have blank spot. Cannot. Cuma dia dapat markah dekat mana? Perbezaan example sahaja. So for the second script, okay, kalau macam ini dia buat ayat. Dia buat ayat. Nampak ni? Continuous spectrum, okay, is when all the color of the rainbow is the present. So dia dah jumpa example, dia dapat markah example. Why the spectrum any have the wavelength light? Dia only apa ni? Only have the wavelength light. Ataupun you boleh refer to the cerita pasal apa ni? While the spectrum only, tak nampak ni. Okay. And then example is the continuous spectrum is the rainbow. Ulangan lagi. So cannot lah. Sebab bila baca dia bertindih banyak kali. So nak buat macam mana? Saya choose yang for the third, tak silap saya, third script. Okay. Saya lebih suka cara tulis dia macam ni. Sebab dia lagi senang nak cari data. Okay. Table, tajuk, character. Keyword dia kat sini. Consists of the distribution, dia punya wavelength. All the wavelength without blank spot. Dapat markah karakter. Kalau sini dia adalah discrete and discontinuous line. Dia ada specific wavelength. Dapat 1. And then example continuous dia dapat 1 rainbow. Okay. Example and exit sign. Dia tak dapat markah example. Apa maksud and exit sign? So you letak je. Hydrogen spectrum. Terdapat markah example 1. Sebab kalau line memang dia hanya merujuk kepada hydrogen atom sahaja. Itulah yang digunakan dalam nil Bohr. Kenapa? Kita akan bincang at the end of our class nanti. Okay, dapat Right. So, barulah masuk lesson hari ni. Okay. So, question number 2. So, saya dah minta you prepare 5 soalan before we discuss today. So, question number 2, saya nak hari ni 19 hari bulan, saya nak nombor metrik dia di hujung dia adalah nombor 9. Okay, ada. Siti Nur Hazirah, H1T3. Boleh nombor 2 Hazirah? Nur Hazirah? Boleh, tapi C saya tak dapat. Yang nombor 3 saya tak dapat. C tak apa. Bukan yang B3. Nombor 3? B3. B3? B3? Alamak, saya nak tengok yang B3 tu yang penting. Takkan tak buat langsung? Diagram dia? Saya tak faham. Okay, alright. Okay, alright. Tak apa, saya nak yang B3. Okay, nombor 9 tak apa. Okay, saya nak ambil dekat Tan Ying Yi. Tan Ying Yi. Dia ada nombor 9 belakang ni. Yes, madam. Tan, boleh Tan? Boleh I try for you. Okay, you kalau guna throw, dia line dia lambat. So better you snap gambar, you upload dekat dalam Telegram kelas. Dia cepat sikit masuk kat dalam sini. Okay. But I'm not boleh sure. Masuk kat dalam dia. But I'm It's not okay. sure the energy level diagram right or wrong. It's okay. I just want to, our objective for today is a technical writing. So saya bukan nak cari salah betul. Okay, kita nak tengok cara penulisan sahaja. Okay. And then, sebab tu saya minta you buat dulu. Alright Okay. So, seterusnya. H3T4. Avinash. Yeah, madam. Can you show me question number 3? No. Can No, I cannot. Why cannot? I don't know. Hey.
Bukankah you tanya saya ke? Bukan you ada personal saya ke? Ya, tapi itu question lain. Question. Maksudnya question number 3 cannot prepare ke? Ya, Why? So maksudnya tak try langsung ke macam mana? kita try lah. Tak boleh macam tu. Saya bagi question sikit je. Sebab ini adalah main of the target yang you akan belajar sebenarnya. Okay. Weaknes, lepas ni saya tak nak buat dah. Faham ya? Okay. Okay, right. Okay. So, and then nombor 9 lagi saya jumpa Taufik on. Taufik on boleh nombor 3? Salah tak apa. Saya nak you buat. Ini saya. Boleh Taufik on nombor 3? Nombor 3. Ada yang saya belum buat. Ada. Boleh bagi masa kejap tak? Ada yang belum buat. Maksudnya nombor berapa? A, B, C. Nombor tak 3 siap. ni. Nombor 3? Nombor 3 mana? Nombor 3A, nombor 3B, nombor 3C. Ke semua nombor 3? Ke sama macam Weaknes tadi? Semua. Tak boleh lah macam tu korang. Ya Allah. Okay, tak apa. Saya sabar lagi hari ni. Madam. Yes, saya. Saya rasa orang tak buat sebab madam semalam suruh nak buat nombor 2, 5 dengan 7 tak silap. Oh, saya tak sebut dia nombor 3 semalam. Nombor 3 tak sebut semalam. Oh, ya ke? Sorry, patutlah. Alamak, saya tanda dekat saya punya kertas. Rupanya saya tak tersebut semalam. Okay, sorry. Sorry to Weaknes dan juga kepada Taufik. Okay, tak apa. Nombor 3, saya pun, sebab saya dah tanda. Cuma mungkin banyak cakap sangat. Saya dah tak terlupa nak sebut nombor 3 tu. Okay, tak apa. Nombor 3, saya bagi jawapan. Okay, tak apa. Kita KIV nombor 3 dulu. And then saya nak sebab objektif saya dekat sini. Okay. Nombor 5. Nombor 5 saya sebut tak semalam? Saya sebut kan nombor 5? Sebut. Okay, alright. Okay. Okay, nombor 5. Nombor 5, Weaknes balik semua dah boleh? Weaknes, nombor 5? Saya tak tahu lukis. Aduh. Hello. Okay. Taufik boleh Taufik? Nombor 5? Panjang sangat tu. Saya nak try kan? Okay, saya nak suara try. siapa tu? Okay, alright Hazira, bagus. Salah tak apa, kamu belajar dengan saya bukan saya cari salah. Saya nak you belajar untuk menulis dulu. So, lepas tu kita perbaiki cara tulisan. Okay, Hazira boleh nombor 5? Alright, good. Saya hantar kat Telegram. Okay. Yes, tanda kat Telegram. Okay, thank you. And then, nombor 7 saya dah bagi jawapan, tak apa. Okay. And sebab nombor 7 ramai PM personal dekat saya. So, maksudnya ada masalah dekat situ. And then, nombor 8 pun saya bagi jawapan. Sama, 7 dengan 8 ramai PM personal. Right, okay, tu tak apa. Saya nak bincang dulu soalan 2, 3 dan 5. Okay. Nombor 3 saya buat, jangan risau. Sorry ya, sebab mungkin semalam gangguan banyak sangat. Okay, kejap saya check Telegram dulu. Ingat tau, every time bila I state all of you must do it. So you must try it, walaupun benda tu salah. Okay, sebab kita baru belajar. Jangan risau, jangan takut salah tu. Yang kita risau adalah kita tak mencuba langsung. Itu adalah satu kegagalan. Okay, sebab kita baru belajar, insyaAllah, biar salah dulu. Lama-lama kita akan betul. Apa nak masuk? Okay, masuk kat sini. Time dah masuk. Sambil-sambil tu buat mana gambar tan tadi? Ni kot. Bukan. Okay, tak apa. Sebagai contoh juga, saya nak guna. Sekejap. Dan tadi gambar ni macam mana? Oh, okay. Oops, salah pula dah. Okay, jumpa. Okay, so this script for time. Okay, saya pinjam 2 skrip supaya kita boleh nampak perbezaan. Ni skrip yang kelas pagi tadi. Okay, dia pun buat salah juga. Jangan risau. Semua skrip yang saya bagi, yang saya minta, probability-nya, sebab kita baru belajar 1 hour, 1 jam setengah. And then you belajar online pula tu. So kita tak akan dapat fully perfect. Okay, and then Hazira. Dah hantar belum Hazira? Okay, good. Thank you. Yang penting kita kena cuba. Tu je. Salah tak apa. Kalau tak dapat, saya tolong kamu. Okay.
Ambil masa sikit tapi dia cepat sikit lah berbanding dengan guna throw. Throw dia guna line kamu banyak sangat. Mana gambar dia tadi? Mana? Ya ke? Salah, ni nombor 3. Ni nombor ni nombor 5. Ni nombor 5 kelas yang tadi. Sekejap yang saya salah. Saya padam dulu. Gambar ni macam mana tadi? Okey. Benda yang sama. Dia kecil tak nampak. Okey. Ni kan? Ni bukan. Salah tak jumpa. Kalau guna Telegram dia masuk lambat macam ni. Sekejap dia kena study betul-betul. Tengok gambar dia betul-betul. Tidak, tak perasan. Okey. Dia kecil sangat. Mana Ni, ni. Okey, jumpa dah. Okey, ini nombor 3. Okey, kita satu lagi. Nombor 5. Nombor 5, belum lagi. Apa nombor 5 tadi ya? Alah, banyak cakap cikgu pun Madam, saya punya nombor 5. You punya nombor 5? Ni nombor 5 salah masuk. Okey. Right. Ni tadi, nombor 3 saya nak jawab. Itulah cikgu kau banyak cakap. Kalau saya banyak cakap, saya lupa apa saya cakap. Sekejap ya. Okey, kat sini. Okey, so settle. Jom kita discuss. Okey, tengok kat sini ya. Okay, saya tutup dulu skrip yang first class tadi. Ni kelas pagi tadi, dia kelas modul 2. Modul 2 you tak faham. Kelas sains fizikal. Okey, kita baca soalan sama-sama. Okay. Ingat tahu belajar tajuk ni, konsep senang sangat nak faham. Tapi dia melibatkan cara penulisan yang menyebabkan student ramai kena penalize markah. Okay. So dia kata dekat sini, differentiate between line spectrum and continuous spectrum. Macam soalan yang tadilah. Okay, soalan tadi maksud saya dah jawab. Bila ada perkataan differentiate, better construct table. Okay. So yang kedua, ni target kita. Okay. So ni dah kira settle lah yang tadi Okay. Saya nak fokuskan soalan B. With reference the data given. First kita tengok line spectrum. Okay. So only one region that given the color of the spectrum. What is the region for this spectrum? Yes, Balmer. Itu keyword penting yang kita kena trace dulu. Jangan baca soalan sampai habis. Selagi tak jumpa kenapa dia warna berkala. Okay. So when we trace, dia adalah Balmer series and the visible region. So and final electron drop must be equal to 2. Okay. Cuma we do not know where the location of the N initial. But from the data, the similar concept macam tadi juga. Dia guna simbol wavelength punya value. Okay, soalan pertama. State electromagnetic region. So, bila region, dia ada 3 je jawapan dia. Ultraviolet, visible and infrared. Yes, your friends answer visible region. Okay, saya besarkan sikit. Okay, visible region. Alright. Okay, next. Okay. Calculate energy of the photon emitted. Okay. Photon emitted. Apa dia? Selepas elektron tu jatuh daripada N initial, electron fall into the N final. It will release energy delta E in form of photon. Okay, kena faham ni dulu. Bermaksud, formula apa nak guna? Kita tengok data. Dia bagi wavelength. Dan kita ada one of the transition. So, means that we need to use a formula of the Rayleigh constant. Okay.
Okay, so from your answer script here, kita tengok kawan kamu guna Rayburg constant. Tetapi dari segi writing formula, okay, kawan kamu guna simbol delta E. Adakah nilai data dalam soalan is energy change? Soalan dia adalah calculate the energy change of the photon emitted. Okay, macam mana kita boleh tahu 5? Kalau kita tengok kawan kamu buat ni, dia guna delta E equal to the RH constant time 1 over n initial square minus 1 over n final square. So sekarang ini kita tahu final. Kita tak tahu initial. Soalan tu minta delta H. So initial ni macam mana kita tahu? Yes, sekarang ni kita tahu sebab kita belajar, kita tengok lesson, kita tengok reference in book. But according to our exam nanti, kita tak ada apa-apa rujukan. So, I suggest, in my suggestion, the first writing formula is not suitable. Sebab tak ada proofment yang menunjukkan dia jatuh daripada 5 dekat sini. Kecuali dah memang betul you hafal rate itu and jatuh 5 dari 5 ke 2. Okay, so macam mana nak tahu? Tak pasti. Okay. Sekarang ni soalan tu minta calculate the energy change, okay, of the photon emitted for each wavelength, for each line. Line apa? Red dengan blue. So maksudnya kerja kita banyak sikit. Iaitu apa? Okay, first you must be calculate the value of energy delta E, the photon emitted in red line first. Okay, red line. So nak guna formula apa? We just have the value of the wavelength. So RH constant tak sesuai lagi. So macam mana nak buat? Okay, macam mana nak buat? What should you do? So kita kira guna general formula first. Delta E equal to formula yang ada simbol wavelength. Semestinya HC over lambda. This is the best formula you need to choose. Because what? Because kita hanya ada nilai wavelength. Kalau kita guna formula yang atas ni, kita tak tahu dia bergerak daripada mana. Kita tak boleh teka. Okay, kita kena ikut data. So, by using this general formula, okay, we substitute the data. Okay, H is a Planck constant. So, kita tengok balik nilai Planck constant. Saya buka, saya tak hafal nilai Planck constant. Okay, our Planck constant is 6.6. 6.626 times 10 to the power of negative 34 joule second. Okay, and then speed of light also the constant data 3.0 times 10 to the power of 8 meter per second over, okay, wavelength dah bagi, but the wavelength given of the red color in nanometer. So what is the value? 656.3 nanometer. Convert to meter when you substitute into the formula. So 656.3 nanometer. So nano darab dengan 10 to the power of negative 9 meter. Okay, so sama dengan, so we check your calculation, cancel the unit. So delta E. So delta E means joule lah. Okay, so we cancel the meter, second, and final unit kita adalah joule. Berapa dapat? Adakah sama as answer given? Sama your friend's answer? Berapa dapat? Adakah dapat negative 4.5 daripada general formula? Boleh detect trace negative sign ke? Cannot. Kat data dekat sini positive sign. Berapa dapat? Tolong saya tekan calculator. Saya kira 3 point something. Is it correct? 3.03. Okay, good. 3.03 times 10 to the power of negative 19 joule. Is it same? Okay, good. Yeah. So, maksudnya inilah soalan minta delta E belong to the red line. Okay. Tetapi dalam soalan, kita tengok balik ayat soalan. Okay. The term of the question, sekejap ya. Ni. Keyword dia adalah calculate the energy of the photon emitted. Dia ada keyword dekat sini perkataan emitted. Dan dia bergerak pula dah. Ni, photon emitted. So, saya dah discuss sebelum ini, perkataan emitted bermaksud energy is released.
So therefore it's better after we calculate here proof the term of emitted, you make a conclusion. So therefore the energy, ambil balik ayat tadi, the energy of photon, okay, emitted, okay, is 3.03 times 10 to the power of negative 19 joule. In exam saya tak pasti final conclusion ini ada markah ke tidak. Tapi probability-nya almost ada markah. Okay. So kenapa kita nak relate dengan perkataan emitted? Means your data after then that should be negative sign. Okay. So kita baru kira red line. Now, kira the second color should be blue. So bila blue, tukarkan wavelength sahaja ikut data. Okay, so for delta E belong to the blue color. Okay, so kira sekarang berapa nilai delta E, cuma bezanya masuk nilai wavelength dia 4.34.2. So 6.626 times 10 to the power of negative 34 times 3.0 times 10 to the power of 8 over, so wavelength 434.2 times 10 to the power of negative 9 meter. Okay, so delta E, is it same? So saya kira 4 point something. Is it correct? Tolong saya. 4.58. Okay, good. Times 10 to the power of 19. Betul? Negative 19 joule. Same? Yes. Okay, right. Okay. So means inilah tenaga yang dia nak. So conclusion nanti you buat benda yang sama macam yang kat bawah ini. Faham Okay. So itu cara kerja perkiraan soalan yang pertama. Kenapa bukan kepada cara your friends answer? Kenapa cara writing tidak sesuai? Because this writing, this label, okay, this formula we can use if we know the specific location is electron from where and from where. Okay, so please avoid lah, lagipun nilai delta E dia juga berbeza, cannot be acceptable. Okay, so next. Second, the next question. Madam nak tanya. Ya. Kalau guna yang formula 1 over wavelength tu boleh ke? Okay, bagus soalan tu. Kejap saya nak keluarkan soalan jap. Okay, so kalau nak guna 1 over wavelength boleh ataupun tidak? Kita tulis dulu formula. Okay, so if we use the formula 1 over lambda, okay, equal to the RH, okay, 1 over n in n1 square minus 1 over n, sorry tak tulis, n2 square, the data of n1 must be smaller than n2. Okay, boleh ataupun tidak? Kita check data. Lengkap ke tidak? Soalan minta kita ada wavelength. Okay, and then kita ada RH. So daripada formula ini, automatically kita boleh jumpa apa sebenarnya? N1 kita adalah smaller value. So electron tu jatuh pada Balmer. Balmer and final kita is equal to 2, betul? And final is equal to 2. So maksudnya dekat sini N1 kita adalah 2. So automatically kita akan jumpa sini. Sebenarnya kita tidak menjawab soalan. Okay, formula ini digunakan pada soalan nombor 3. Apa soalan nombor 3? State and show the electron transit. Baru boleh guna formula ini. Tapi kalau soalan nombor 2, kira tenaga and we use this formula, kita tak ada target yang kita nak. Kamu jumpa N2, lepas tu you nak cari apa pula? So dia akan jadi banyak rentetan dia pula. Dah dapat N2, you masuk pula dalam formula RH for tenaga macam yang ni pula. So maksudnya jalan kerja kamu adalah 2 kali ganda. So better please avoid. So this formula is used in for the question number 3. Sketch dan show electron transit. Soalan ini ada di sebalik. Apa? Kita kena buktikan dulu di manakah berlakunya transition of electron by using the 1 over lambda constant. Okay, so macam mana nak buat? Pertama, okay, dari segi your friends answer script, okay. Pertama,
dia buat paksi. Berapa markah boleh dapat daripada drawing ini? Paksi dan label, okay. And then dia labelkan shell and the distance between them daripada besar ke kecil. Bolehlah terima, cuba kena adjustkan yang ni. Cuma dia tak boleh lompat. Better kita ikut dia punya step lah. Okay. So and then dia tak tunjukkan soalan, tunjukkan movement of electron for each line. So maksudnya this writing is kurang tepat. Okay, macam mana nak jawab soalan nombor 3? Okay, dia macam ni. Okay. Line ataupun red line. Okay, red line tadi dia ada wavelength. Okay, our wavelength from the equation is 656.3 nanometer dan dalam masa yang sama kita dah kira the value of energy emitted is 3.3 times 10 to the power of negative 19 joule. Okay, and if the blue line, okay, wavelength also given 434.2 nanometer and therefore the energy of the photon emitted is 4.58 times 10 to the power of negative 19 joule. Okay, so from the data, we know that this is a Balmer. Allahu Akbar. Abang, bawa adik. Give abang. Atif, bawa adik, Tif. Kecing. Sorry. Okay. So disebabkan dia adalah Balmer series. Okay, Balmer series. So means that N initial kita tak tahu. Kita hanya tahu N final is equal to 2. Okay, so therefore kita nak guna formula mana? Dua-dua boleh. RH constant pun boleh, delta E pun boleh. So saya nak guna nilai delta E. Wait bagi saya masa 1 minit sekejap. Aduh, ya Allah. Very sorry. Ada gangguan. Okay. So sekarang ni, macam mana kita nak tunjukkan the transition of electron? So dia relate kepada soalan nombor 5. Okay. So macam mana? Kita dah kira the value of the energy. So automatically kita boleh guna formula delta E equal to the RH times 1 over N initial square minus 1 over N final square. But, okay, remember but kalau you tak yakin, nilai delta E kamu betul, kamu guna formula yang guna simbol wavelength. Formula apa? Formula another one, 1 over lambda equal to the RH times 1 over N1 square minus N2 square. Formula ni pun boleh guna. Tapi caranya masukkan nilai wavelength. Tapi sekarang, lesson hari ni saya nak guna nilai delta E. Okay. So dengan anggapan delta E kita dah betul. Okay. So kita cari dulu transition untuk rate. Okay. Kita masuk nilai. So RH kita in joule 2.18 times 10 to the power of negative 18 joule times 1 over N initial yang kita nak cari minus N final is equal to 2 because this is a visible region and we already have the delta E. Remember, the delta E value ini yang kita kira tadi soalan tu kata calculate the energy of the photon emitted.
So perkataan emitted tersebut bermaksud when electron fall back, this electron will release energy. Bila release energy means at this area, okay, at this formula, we must substitute together negative sign, which is negative 3.03 times 10 to the power of negative 19 joule. Careless mistake is always occur at this area. Student tertinggal negative sign. So remember dia akan jadi careless sentiasa berlaku dekat sini. Okay, so sekarang masa kita kira delta E mula-mula tadi, data ni positif sebab kita guna delta E equal to Planck constant darab dengan C over wavelength tanpa ada simbol negatif. Tetapi dalam soalan dia kata photon emitted. Photon emitted tersebut merujuk kepada the symbol negative sign. So tekan calculator sekarang. Okay, tekan sama-sama. Okay, step 1. Tekan dulu this data. You must make sure bracket your data. Sebab dalam exam, student substitution formula dia betul tulis. Final substitution betul. And final answer N1. N initial dekat sini salah. Kenapa salah? Sebab dia salah tekan calculator. Dalam writing chemist, saya tak nak you tulis nombor sama dengan, nombor sama dengan, nombor sama dengan. You salin daripada calculator. Saya tak nak. Sebab you guna calculator scientific. Calculator kamu lagi hebat daripada calculator saya. So calculator saya just a simple calculator. So yang penting cara tekan yang you kena pandai. Okay, first tekan dulu data ini. Yang penting you tekan bracketkan dia dulu. Okay, kita tekan sama-sama dulu. Kena ajar ni. Negative 3.03 times 10 to the power of negative 19. Tutup bracket. Okay. Selesaikan nilai RH ni dengan cara we bahagikan dengan RH. So nilai tadi, so 10 to the power of negative 19 divide by bracket 2.18. Okay, time 10 to the power of negative 18. Close bracket again, tekan sama dengan. Betul tak you dapat negative something? So dua nilai ini you dapat negative 0.138999 something, betul? Yeah. Betul, madam. Okay. Jangan salin dalam you punya writing paper sebab you guna calculator scientific. Okay, sekarang ini this data is equal for this area. So, kita nak selesaikan yang ini. Apa nak buat? Tekan answer plus this 1/4. Okay, so means answer. Okay, kita nak pindahkan dia ke sana bermaksud negatif dan sana. Okay, tambah. Okay, answer plus 1/4. So, you akan dapat positif data, betul? So, you dapat 0.111. Is it correct? This value sama dengan this data. Okay, jangan salin juga. Okay, so bermaksud you terus tekan 1 bahagi answer. So, you akan dapat the next data 9.0 something, betul? So, this data is equivalent to this area, n initial square. So, kita nak n initial sahaja. Means, tekan square root, tekan answer. You dapat berapa? 3.001. Is it correct? So, therefore, the number of shell must be whole number. So, maksudnya dekat sini, jawapan kita adalah 3. Faham? So, ingat dalam calculation in chemist, dia tak nak tengok nilai ni dalam paper. Ni, tak payah salin, tak payah salin. Sebab kenapa? Kalau you salin, careless mistake probability tu ada. Saya nak formula, substitution, final answer sahaja. Okay, baru dapat dekat sini 2 markah. Kenapa 2 markah? Markah dekat sini alias probability dia. Contoh, katakanlah dia salah tulis formula, data masuk betul, dia tetap dapat 1 markah. Dapat 1 markah. And then final answer dia dapat lagi 1. Okay. Kadang-kadang student, dia careless dekat negative sign. So, markah dia dekat mana? Dia selamat sebab dia tulis formula. Dia tetap dapat 1 markah. Sama macam orang lain yang isi data dekat substitution ni betul. So, dia tetap dapat markah jatuh dekat formula. And then final answer tak dapat lah sebab negatif ni akan jadi final answer dekat sini dapat negatif. So, cannot. Okay? Okay?
Okay, boleh cara tekan calculator. Sama sahaja macam you kira blue colour. Tolong selesaikan, saya nak tahu blue colour bergerak daripada mana ke mana. Cuma, okay, after in calculation, you kena buat ayat. Ayat apa? Menjawab balik from the statement of the question. Okay, question kata, okay, ayat dia tadi dia kata, show electron transition. So bermaksud sebelum kita show dalam energy level, kita tulis kat sini, therefore the transition of electron in rate is from N3 to N2. Ini tak show lagi, ini baru buat conclusion from calculation. Okay, so kita terus buat untuk blue pula. Tolong kira sekarang, saya nak tahu kalau blue dia bergerak daripada mana ke mana. Step yang sama. So which is if the blue colour, okay, negative, saya masih lagi formula delta E, saya masuk balik negative 4.58 times 10 to the power of negative 19 joule equal to 2.18 times 10 to the power of negative 19 joule. Okay. And then 1 over N initial is our target minus N final kita adalah 2. Okay, masukkan nilai 2. Okay, 2 to the power of 2. Tolong saya kira berapakah N initial kita? Blue colour. Kalau kita tengok lesson kita tahu sebab kita baru belajar konsep. Kalau itu kita hafal. Sekarang ni tak nak melalui penghafalan. So kita fahamkan konsep. So, berapa initial dia? Kira sekarang? Yes, kita dapat 5. So, maksudnya transition electron is from N5 to N2. Buktikan dari segi diagram. Okay, macam mana nak buktikan? Okay, tengok pula skrip yang another student from pagi tadi. Okay, pagi tadi kelas Science Physical. Mana dia? Oh, jauh sangat pergi ni. Okay, tak apa kat sini. This area. This. Okay, tengok ni Yang ini. Okay. Dia dah cuba buat dalam calculation dia. Okay, sekejap saya besarkan dulu. Okay, tengok kat sini Dia tahu elektron tu bergerak, jawapan dia adalah 3, alamak. Okay. 3 ke 2 and then 5 ke 2. Okay, sekarang ni nampak dia tulis ni. 5, 2. Dia sebenarnya nak labelkan number of shell. So, dia tak dapat markah kat sini. So, tapi your friend script tadi dia selamat. So, ditulis n number of the shell. So, maksud dia dah faham kat situ. Dia berlaku 3 ke 2, 5 ke 2. Sama macam calculation. Cuma bezanya dalam skrip dia tak label siapa punya. Itu masalah dia sebab pemeriksa tak tahu. Okay. And then dekat sini nampak dia jatuh, dia tarik daripada nombor 2, dia tarik daripada nombor 5. Memang totally wrong. Okay. Macam mana kita nak lukis sebenarnya? Okay. Macam ni. Okay. So, bila soalan tu adalah energy level diagram. Okay. Macam biasalah. Step number 1, paksi first. Allahu Akbar. Okay, paksi. And then after you draw the paksi, label energy. Okay, and then you must be draw the number of the shell. First, the ground state shell. So label n equal to 1. Okay, and then lagi. Tarik lagi. N equal to 2. Okay, and then, okay. Bila you nak buat shell number 3, the distance between N2 and N1, compare it to the N2 and N3, so the distance next should become smaller. Sebabnya kenapa? Postulate nombor 2.
Okay, postulate numbers 2 state that during electron move around the specific orbit, energy is quantized. So dia ada tenaga dia tersendiri. Dan semakin jauh elektron tu berada, for example at infinity, the value of energy is equal to 0. So therefore, bila you nak lukis n equal to 4, jarak dia mesti lagi kecil. Okay, and then kita tadi sampai nombor 5 kan. So maksudnya kalau kita nak buat N5, lagi kecil lah jarak dia. Guna pembaris lah. Okay, so N equal to 5. Okay, so mark dia dekat mana? Label part C and the distance between shell. Serentak, baru dapat 1. Okay, and then show the electron transit for each line. So kita trace tadi, kalau red color electron transit from N3 to N2. Maksudnya you buat anak panah daripada line nombor 3 jatuh nombor 2. So labelkan, letak nombor 1. Ataupun you tulislah apa dia red. Okay. And then another one line N5 to N2. Okay, so saya letak sini nombor 2. So therefore, saya dah label ni. Bila saya label number 1, number 2, saya kena declare. So number 1 bermaksud red line. Number 2, blue line. So maksudnya, nanti dari segi marking, barulah kita boleh dapat markah show the electron transit in energy level diagram. Dapat kelas cara penulisan? Dapat. Okay, good. Ni sebenarnya konsep semua student dah dapat. Cuma cara nak tulis sahaja yang perlu kita tambah baik. Okay, settle soalan nombor 3. Soalan nombor 2. Okay, selesai? Tak apa, lepas ni tengok balik video. Okay, so question number 3 saya nak buat sekejap. Okay, saya masuk sekejap question number 5. Okay, saya komen question number 5 related to our discussion. Okay, agak blur lah. Tapi tak apa. So, jelas dekat bawah ni. Okay, so kita komen. From the question, okay. Atira, kenapa angkat tangan? Ada apa-apa nak tanya Atira? Tak ada. Terangkat pula. Tekan, alright. Okay, draw the energy level diagram. Nampak tu? Energy level diagram, dekat sini dia trace dulu. Kawan kamu tertinggal sesuatu. Apa dia? Part C. Ni kena tambah. Labelkan energy. Okay. First line in Lyman series. Bermaksud line pertama pada Lyman. So bila Lyman, and final kita adalah 1. So bermaksud line pertama kita mesti jatuh dekat. So means first line kita adalah daripada mana ke mana? Line pertama. So dia jatuh daripada 2 ke 1. Ini dah salah ni. Sebab dia jatuh, yang ni adalah second line. Ni adalah second line sebab dia jatuh daripada 3 ke 1. So your answer for the A, dia mesti jatuh daripada 2 ke 1. So you label, sini adalah A. Question A. Alright, okay. So and then question B. Third line in Balmer series. So third line in Balmer series maksudnya our n final should be n equal to 2. So n final n equal to 2 tetapi dia nak line nombor 3. Line first, line second, line yang ketiga. Nak line ini. Bermaksud line ketiga ni dia jatuh daripada mana? Sini 3 kepada 2, 4 kepada 2, sini adalah 5 kepada 2. So jawapan dia adalah transit from 5 to 2. So maksudnya ditarik daripada 5 jatuh 2. So betul Balmer series ataupun dibuat sini bracket huruf B. So maksudnya second line ni betul. The B answer dia correct. And then second line partition. So bila partition and final kita apa? 3. So tapi dia nak second line. First, second. Line yang kedua. So bermaksud yang pertama 4, 3. So mean dia jatuh juga daripada 5, 3. Mana 5, 3? Ini 5, 3. So betul. So mean this is partition series ataupun kita boleh label dia sebagai equation C. Okay.
last line in bracket series. Nampak keyword dia adalah last line. Line yang mana kita tak pasti. Soalan dia adalah merujuk kepada ini. Which is kita panggil dia conversion line. Itu last line yang warna gelap tu. Okay, so last line mean this end is come from infinity, yang paling jauh sekali. So therefore in your energy level diagram, so betul cara kawan kamu label, dia buat end infinity and then jarak setiap distance tersebut semakin lama semakin kecil. So sangat cantik, jelas, betul. So dia kata dekat sini last line in bracket series. So dia tarik daripada infinity, bracket maksudnya n equal to 4. Betul? Okey, betul. N equal to 4. So maksudnya betul lah cara ditulis ni. Cuma labelkan soalan D. So suggestion dekat sini probability dia akan hilang 2 markah. Pada jawapan Lyman dan juga pada part C. Tu je yang ditinggal. Yang lain konsep dia dah dapat. Technical writing je ni. Faham, Dek? Okey. Dah 3.40 ni. Saya nak Madam, yes. kalau saya lukis tu saya start pada Lyman dulu boleh ke? Apa? Lukis tu? Saya start Lyman dulu. Start daripada Lyman dulu. Maksudnya baru saya buat terbalik. Terbalik, dia tak jadi masalah. Maksudnya Lyman sebelah kiri ke? Tak jadi masalah. You letak sini sebelah kiri pun tak jadi masalah. Yang penting transition elektron tu betul. Okey. Kalau macam ni kan ditulis sebelah kiri, cara baca dia bracket, partition, tak jadi masalah. So yang penting dia tengok elektron tu gerak daripada apa ke apa dan label dia betul. So tak jadi masalah, tetap betul. Okay, boleh ikut? Alright, okay. Ada soalan lain? Tak ada Okay, so soalan nombor 3 saya buat. Okay, tengok Okay. If the question here, okay, tengok question number 3, keyword pertama the term is Lyman. So bila Lyman, and final should be equal to 1. Okay. And according to the hydrogen spectrum from the line spectrum given. Okay, so means the first line already specific of the wavelength. So maksudnya line pertama kita bacaan inilah kita punya our first line. So our first line electron transit from N2 to N1. Okay, and then line number 2 here. Line number 2 from N3 to N1. Okay, line number 3 N4 to N1. And nampak last kali dia bagi nilai wavelength which is kita label dia sebagai conversion of the line. So this line you belajar konsep soalan D. Nampak soalan D? Muka surat 19 yang you saya tak remind kat dalam group. Tapi ada student PM saya. Soalan D kalau you baca, okay? Soalan D sekejap. Mana dia? Okay, this page. Okay, bawah sekali. Alamak. Okay, nampak soalan D? Mana dia? Okay, ini. Okay ni, nampak soalan D here. Okay. This question dikata, dengan menggunakan Lyman series, calculate ionization energy. Mana ionization energy? This ionization energy regarding to the very highest of the line. Maksudnya, line yang paling hujung sekali. Kenapa? Okay, kenapa? Sebabnya adalah lesson untuk hari ini. Saya terus lompat Okay, nanti saya terus masuk dekat sini. Okay, pergi kepada page 22. Nanti kan saya share terus jawapan ni. Okay, ini. Okay. Dia relate dengan soalan nombor 3 juga. Okay, ini main of the objective lesson hari ni. Okay, keyword dia adalah, okay, by using the Lyman series, we can calculate also the what? We can calculate the ionization energy. Kejap Kejap, sabar. Mama sikit je lagi. Kan? Nanti Mama suap Isha. Pergi dulu. Abang bawa adik, layan adik dulu. Banyak betul masalah. Sorry Okay. Target kita adalah ionization energy. Apa yang berkaitan dengan ionization energy? Keyword dia macam ni. Minimum energy. Dia mesti tenaga yang paling rendah sekali. Ayat dia adalah required. Bila energy required mean electron absorb energy. So the value is positive.
Okay, apa prosesnya? Remove elektron, tetapi banyak mana? Penting dekat sini. From 1 mole. Siapa dia? Elektron. Daripada mana? Gaseous atom should be 1 mole. So according to the formula as easy lah. Contoh, okay, kita ada elemen M ataupun any element. If we want to measure the ionization energy, this atom must be remove electron. How many mole? Should be 1 mole. This 1 mole of electron is required ataupun tenaga yang diserap oleh this atom. So bila tenaga bermaksud dekat hujung ni kita akan kira nilai tenaga. Delta E term required. Nilai tersebut mesti positif. Okay, minimum energy required of an atom to remove 1 mole of electron. Daripada mana? Daripada gaseous state. Kenapa atom tersebut mesti dalam bentuk gases? Sebabnya you akan belajar konsep semester 2 nanti. Tu biar dulu. Main sana. Okay. So dia akan menghasilkan apa? Bila buang satu dia akan jadi positively charged ion. Phase tetap gases. Okay. So apa bukti dia? Okay. This process involve atom tersebut mesti bermula daripada ground state. Di manakah ground state? Objektif kita adalah Lyman. So bila Lyman means this process of ionization energy is occur to remove electron from N1 kepada shell yang paling jauh sekali dalam atom, iaitu N infinity. Okay, N infinity. So kesannya adalah bila N bila Allah cus senyap dulu mama kelas. Di sana. Oh lah, tantan ni lah nak bermutu. Aduh, stres aku duduk rumah ni. Okay, so kita tahu elektron berada dekat infinity, nilai tenaga dia kosong. So, kita nak menjawab minimum energy. Sebab tu guna formula delta E equal to the RH1 over N initial square minus N final square. You masuk nilai RH constant. Initial kita adalah dekat 1. Sebab prosesnya buang elektron daripada atom. Atom tersebut, elektron tu berada dekat shell nombor 1. Sebab nil Bohr hanya menerangkan proton number dia 1, hydrogen. Proton number 1, elektron number 1. So dia buat apa? Dia buang elektron. So N final adalah infinity. So N infinity is equal to 0. So the value of energy required adalah 2.18 times 10 to the power of negative 18 joule. So the statement kata remove 1 mole. Apa buktinya? So you dah belajar dekat sekolah. 1 mole is equivalent to 6.02 times 10 to the power of 23 Avogadro constant according to the atoms, ion or molecules. So sekarang ni kita belajar tentang elektron. So therefore sekarang ini bila kita nak kira minimum energy required to remove 1 mole of electron, nilai tenaga kita tadi must be times Avogadro constant per mole. So nilai dia dapat 1.12 times 10 to the power of 6 joule per mole. Nampak? And then we convert into kilojoule. So biasa dalam exam nilai IE adalah dalam kilojoule. For your information, nilai dia adalah constant, tidak berubah. Kau minta lah soalan tu macam mana sekalipun, calculate ionization energy. Final answer memang 1.3 times 10 to the power of 3 kilojoule per mole juga. Dapat? Untuk objektif hari ni. Nah, sorry banyak gangguan anak-anak saya ni. Okay, kita kembali semula soalan nombor 3. Sekejap. Macam-macam dia orang ni. Okay. Okay, application ni macam ni. Daripada question number 3, first line dia mesti jarak paling jauh. So, kalau soalan tu melibatkan ionization energy, dia mesti baca dekat conversion limit ini. Bermaksud, line paling jauh, so line ini dia nampak lagi tebal.
So, nilai ini adalah nilai constant wavelengthnya. Bermaksud, inilah nilai dalam keadaan data for the ionization energy. So, minta kira. So, kalau macam soalan example 1 ni, dia kata, dalam Lyman series, calculate ionization energy. So, example 1 ni saya tengok dalam muka surat 23. So, macam mana nak kira? So, kita akan guna formula delta E equal to the RH times 1 over N initial square minus N final square. So, RH kita adalah 2.18 times 10 to the power of negative 19 joule. Masuk nilai 1 over initial. Buang elektron mesti bergerak daripada shell paling rendah. Okay, maksudnya 1 kuasa 2. Kenapa 1? Sebab objektif kamu adalah Lyman series sahaja. Okay, minus and final kita adalah infinity to the power of 2. So, tenaga ke infinity adalah kosong. So, the value of energy at this area adalah same as the RH constant, 2.18 times 10 to the power of negative 19 joule. Kita baru menjawab definition minimum energy required, positive symbol. Itu perkataan minimum. So kita tak jawab lagi process to remove 1 mole of electron. So therefore, the value of ionization energy to remove 1 mole of electron, the value of energy here must be time with the Avogadro constant. So time 6.02 times 10 to the power of 23 per mole. Okay, and you tekan calculator, you akan dapat tetap nilai yang sama, which is 1.312 times 10 to the power of 6 joule per mole. And it's better we convert into kilojoule, divide by 1000. So therefore, our answer, ionization energy is always constant value, 1.312 times 10 to the power of 3 kilojoule per mole. So therefore, the answer of the question number 3, D, okay, D here, jawapan dia adalah sama macam soalan tadi. Cuma bezanya adalah kita tak boleh guna formula delta E equal to the RH times 1 over N initial square minus N final square. Tetapi soalan ini mesti menggunakan spektrum. So, mana nilai yang menunjukkan nilai wavelength ionization energy? Nilai ini. So maksudnya sekarang you must use this data. So nak jawab soalan D, you just use a general formula. So delta E equal to the HC over lambda. So lambda ini you masukkan nilai yang sama. Macam diagram given. So dekat sini Planck constant 6.626. Memang tak hafal. Buatlah banyak kali. Time 10 to the power of apa? Constant dia? 23. H3T4. Okay, time 10 to the power of negative 34. Okay, darab dengan 3.0 darab 10 kuasa 8. Okay, bahagi dengan, okay, ni nilai dekat infinity. Wavelength dia 91.2 darab 10 kuasa negatif 9 meter. So nilai tenaga yang you dapat sini sama dengan RH constant, iaitu 2.18 darab 10 kuasa negatif 19 joule. Tetapi you kena kira proceed, therefore ionization energy, nilai tenaga mesti darab dengan Avogadro. Darab dengan 6.02 times 10 to the power of 23. So you akan dapat nilai constant. So IE kita adalah sama. 1.312 darab 10 kuasa 3 kilojoule. Unit dia wajib, iaitu per mole. Dapat? Itu soalan D. So cara kira soalan D, dia berbeza. Dia tak boleh guna macam saya tunjuk ni. Yang ini kalau kita tahu location.
Tetapi kalau soalan ni pula, nampak dia dah bagi 12.17. So bermaksud kalau you jawab macam saya tunjuk ni, so jawapan dalam skrip kita adalah salah. Dia tak akan dapat markah walaupun final answer kita sama. So dia nak guna nilai ini. So bila guna nilai ni, guna je formula delta E equal to the HC over lambda. So you akan dapat nilai delta E darab dengan Avogadro, so you akan dapat the constant data. Itu adalah ionization energy. Dapat? Ada soalan tak? Konsep hari ni. Boleh? Nanti tengok balik video Senyap sangat ni takut. Kelas okey tak ni? Okay, madam. Okay. Aduh, dah lah cabaran banyak. Okay. So maksudnya kalau macam soalan nombor 3 ni, nanti saya tunjuk dia punya final answer dia. Okay, nanti saya buat. Okay. Yang ni saya akan buat kejap lagi, saya akan share terus sekali dengan nombor 7 dan nombor 8. Sebab tak sempat nak tunjuk the final concept Okay. So soalan nombor 7, saya dah ada sediakan jawapan, nanti saya share. Nombor 8 pun saya ada jawapan, saya share. Cuma daripada relationship ionization tersebut, saya nak masuk the last concept. Okay, last concept yang ni. Sikit je lagi. Kita habiskan juga 2.1. Okay, ini kita tengok According to the lecture of the lesson, saya memang sikit je lagi. Okay, the lecture of the lesson, kita belajar konsep quantum. Okay, why we learn about concept quantum? Because we need to find the high probability of the electron. It's related to this concept. Kenapa? Sebelum jumpa quantum, teori dia jumpa konsep Bohr dulu. Okay. Tetapi disebabkan Bohr ada weakness. Kenapa? Okay. Sometimes dia orang ask, okay, what happen if we use the element if the electron number greater than 1? So we have a problem in the concept of the Bohr. Sebab itulah wujud weakness dia. So wujudnya konsep yang baru kita panggil dia postulate untuk membantu konsep Bohr. Postulate pun sama. De Broglie postulate pun ada problem juga. Wujudlah konsep Heisenberg pun ada problem. So bila ada je 3 problem pada 3 konsep ini, wujudnya konsep quantum to identify where the location of the electron. Okay, so kita belajar sekarang apa masalah Bohr. Pertama, in Bohr, it only explain the hydrogen spectrum of atom dan juga ion that consists only 1 electron. So kalau atom, hydrogen lah. Tapi kalau ion, 2 elemen ini. Contoh, lithium ion. Lithium ion, proton number 3. But if this species will become ion, atom lithium already remove the electron, the number of the electron remaining is 1. So disebabkan elektron dia hanya tinggal 1, Bohr boleh lagi menerangkan. Tetapi what happen if another atom greater than 1? Itulah masalah Bohr, which is it's unexplained. The atom or ion containing more than 1 electron. So penyelesaiannya dekat mana? De Broglie postulate. So bermaksud according to all the matters, maksudnya around us we have a matters, but the character of the matters have a dual nature. Okay, apa dual nature? This dual nature are focused on the concept of wave and particles. So bila particle bermaksud all the matter ada nilai massnya. Okay, and all matters boleh bergerak. So bila bergerak kita boleh tahu dia punya wave. So this wave we can measure according to the wavelength, okay, relationship wavelength and also velocity. So therefore, de Broglie postulate express this expression. In your syllabus, objektif dia adalah you hanya menerangkan konsep de Broglie postulate sahaja including this formula without any calculation. So disebabkan de Broglie ni hanya menerangkan konsep dual nature, wave and particles masih lagi tak boleh mencari di manakah elektron. So macam mana nak cari elektron? So Heisenberg pula wujud, which is this Heisenberg uncertainty principle, dia kata this is impossible to know simultaneously the momentum and also
the position of a particles at the certain time. Maksudnya, pada masa yang sama, at the same time, okay, at the same time, kita tak tahu dekat mana position dia. Okay, kita tak tahu position dia dekat mana. And kita tak tahu dia punya momentum dia. Maksudnya bila benda yang bergerak, kita boleh ukur nilai momentumnya sekarang. Fokus partikel ni sekarang adalah elektron. Kita nak mencari elektron. So disebabkan H1T3 ni menerangkan pada certain time, pada masa yang sama, tak boleh detect position dengan momentum secara serentak. Dia berasingan. So wujudlah this expression of the formula. So disebabkan Heisenberg pun ada problem, keluarlah konsep 2.2 iaitu konsep kuantum yang kita belajar lecture hari tu. Okay, soalannya sekarang sebelum kita habis, dalam tajuk kuantum, where we can find the high probability to find the electron. Kita tahu dalam atoms, okay, dalam atom, inside the atom, we have a nucleus and we have the orbits, and the character of the electron on its orbit, it's always moving around the nucleus. Tetapi daripada 3 konsep tu tadi, semua sekali tak boleh menerangkan di manakah elektron berada secara spesifik. So, siapa yang jumpa konsep kuantum? So dalam kuantum, di manakah kita boleh jumpa elektron dalam atom? It's always moving. Dia berada di mana sebenarnya? Siapa boleh jawab? Cuba tengok balik lesson kuantum. Kat mana? Siapa boleh jawab? Dekat shell. Kat mana? Dekat shell. Okay. So, elektron memang berada atas shell. Dia sentiasa bergerak. Tapi dia ada dekat mana? Heisenberg kata dia menerangkan pasal elektron juga. Elektron bergerak bermaksud boleh ukur momentum. Tapi Heisenberg ni juga dia nak ukur momentum dan juga kedudukan elektron tu berada dekat mana. Kemungkinan elektron tu dia pusing clockwise. Kemungkinan elektron tu pusing anti-clockwise. So dia tak boleh jawab benda tu. So siapa nak menjawabnya? Kuantum. Tetapi dalam kuantum, kita ada satu je yang boleh detect di manakah elektron berada. Tengok muka surat. Surat berapa? 25. Check. Siapa? Orbital. Ya, pandai. Dah jelas lah tu apa yang korang belajar. Dah nampak dia punya perkaitan. Okay. So, bila you tengok dekat sini, kenapa lesson lecture hari tu you belajar kuantum? Sebab saya dah cakap, kita nak cari elektron. Kenapa? Dia ada masalah kepada 3 teori kita tadi, terutama konsep Bohr. So, di manakah jumpanya elektron? Dalam orbital. Apa itu orbital? Orbital adalah region, satu space 3D around the nucleus, maksudnya dia mengelilingi nukleus atas orbit. Dalam tu kita boleh jumpa high probability to find the electron. So bermaksud dalam kuantum keyword dia adalah orbital. Sebab itulah dalam kuantum kita belajar konsep orbital yang banyak. So lesson kuantum ni kita akan belajar pada lesson tutorial hari Rabu minggu depan. Dapat adikku sekalian? Harap boleh follow. Dia berkait tau. Okay. Bohr dia menerangkan pasal elektron gerak jatuh. Tu je. Tapi kita tak boleh detect dia dekat mana sebenarnya. Tapi melalui kuantum kita boleh trace. Oh sebenarnya dia wujud. Okay. Dia wujud secara maksudnya kita boleh trace dia dekat mana. Location dia dekat mana. Dia berada dekat area mana. 3D yang mana. Exist yang mana. Kita boleh tahu dia berada dekat mana. According to the term of quantum. Okay. So untuk exercises example nombor 3, 7, 8 saya akan share after this class. And tugasan untuk hari ini. Okay, tugasan untuk hari ini tak ada tugasan. Maksudnya jangan pula saya kata tak ada tugasan kena hantar, bukan. Okay, you dah belajar habis lesson Bohr. Bermaksud, okay. Dalam soalan muka surat 19 sampai 21, kita ada banyak lagi soalan yang lain. So saya harapkan you cuba praktis buat. Kena buat tapi tak perlu hantar. Okay. Ingat chapter 2 pun ada quiz juga nanti. Okay, saya tak nak bebankan kamu. Kenapa? Sebab
Okay, sebabnya kenapa adalah esok kuis 1. So saya nak you fokuskan kuis 1 dahulu and then hujung minggu you kena study tentang eksperimen dulu. Eksperimen untuk minggu depan. Right, so maksudnya sambil-sambil you buat hujung minggu tu cubalah jawab beberapa soalan dalam tajuk 2.1 muka surat 19 sampai 21 sebab kita dah cuba jawab 5. Okay, so ada banyak lagi soalan, cuba jawab. Ada masalah PM personally dekat saya untuk buat kita sesi consultation together. Dapat kelas? So means for today no task. You just prepare your quiz on tomorrow only. Right? Okay. Ada soalan? Tak ada? Okay, senyap ni. Okay, madam. Alright. Okay, good. Okay, so make sure before we end of our class, so some the student yang masih lagi belum key in attendance, tolong key in. Sebab saya perlu hantar record, okay? So mesti key in your attendance every time you